الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا بفتوه العارفين بك اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسن اللهم علمنا بما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين قال شيخ مصنف رحمه الله تعالى وانفعنا به العلوم في الدار امين كسوره 02 ضمان الديون المستقره fi zimmati iza alima qadraha Jadi sekalian teman sekali syukur kita pada Allah Subhanahu taala. Syukur Allah taala masih memberikan nikmat hayat hingga ke hari ini. Syukur kita Allah taala jadikan kita sebagai daripada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita jadi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sebab Islam kita dan adanya tasdiq di hati membenarkan apa saja ajaran yang dibawa oleh baginda Nabi SAW kepada kita syukur juga Allah Ta'ala jadikan hati kita begitu mudah untuk ikut patuh pada perintahnya meninggalkan larangannya menjadikan kita dalam keadaan sihat dapat masa ada keupayaan boleh hadir pagi ini untuk insyaAllah meneruskan daurah kita bacaan kitab Fatul Qarib insyaAllah kita masih nak sambung dalam bab doman yang kita baru lihat tarif sekali lalu untuk doman ni yang kita dah bicara semalam dia lah iltizam ma fi zimma iltizam ma fi zimma til ghair binal maal ha? melazimkan kita menjamin uh, harta yang tertanggung pada zimmah orang lain jadi I, kalau itu adalah takdir doman Yang ni baru dia sebut Apa dia maksudkan zimah ghair Yang kita iltizamkan itulah dipanggil perbuatan doman Jadi bila sebut doman tentu ada Domin Mesti ada Madmun Mesti ada Jadi Ayasihud domanu duyunu Duyunil mustaqirati Fi zimah Jadi sah Di atas tarifan lepas maka sahlah Doman jaminkan duyun hutang hutang yang mustaqirati yang memang dah tetap bila duyun mustaqirah maksudnya memang dah sebut duyun orang tu dah memang sampai hutang dia dah berhutang dan bila sebut duyun mestilah duyun yang fi zimah hutang yang ada pada zimah pada tanggungan diri dia bila mana mestilah duyun tu belum diselesai belum dilangsaikan Uh, itu masuk ke zimah baik yasihu yasihu bila iza alima qadraha bila mengetahui ia boleh baca alima tu dan bila alima domer ke mana faham daripada domain tentulah ada domain bila mengetahui ia domain qadraha akan qadarnya uh, kodar duyun ataupun boleh baca iza ulima qadruha baca dengan Naib Ma'il pada Podruhak uh, apabila diketahui akan kodarnya dua-dua sah belaka baca uh, jadi sah doman duyun jadi duyun yang ada pada zimah tu lepas tu seseorang diiltizamkan uh, kodaran duyun yang maklum itu ahatulah uh, dipanggil doman jadi antara yang boleh buat lah. Pasal dia fil zimah. tu dia fil amwal. Baik wa taqidu bil mustaqirati. Baik. Jadi kalau kita faham apa dia sebut tu. Jelaslah apa dengan takrif yang kita jumpa semalam. Untuk nama doman, jamin. Yang kita ada sebut takaful, takaful ni. Benda yang kita boleh jamin. Adalah benda yang dah sabit fil zimah. Sabit fil untuk uh, kita iltizam dengan dia, dia guna bahasa iltizam saya nak guna istilah tu jugalah iltizam kan, uh, benda yang sabit fizimah itu uh, itulah jamin balik pada sikit lagi sebut takaful yang kita dah sebut agak panjang juga semalam takaful ni, kalau nisbah orang tu menjamin apa yang bakal berlaku pada kita eh. uh, kemalangan, terbakar um, uh, kematian macam-macam uh, lah jaminan-jaminan ada tu jadi dia jamin-jamin apa jamin benda yang mana oh, ada zimah dia jamin benda yang fil khayal yang tu kalau saya saya bahasa itu dia jamin ma fil khayal ma sayati tapi mubahaman mubaham sama ada boleh waqa'a amla dia adakah dia boleh berlaku ataupun tidak saya qa'u awlam yaqa dia boleh berlaku atau tidak tu dijamin situ dah lah dijamin lepas tu dia minta bayaran daripada orang yang dijamin kan kelakar sikit tu kelakar mana? maksudnya tak masuk langsung dalam bak doman yang syar'i. saya punya pengalaman tengok kitab ni tengok lah pasal yang ni tak mengaji kan kitab majmuk ha, dia sebut doman Cuma doman dalam majmuk kalau yang matan asal matan muhazzab Ishaq Syarazi tu uh, memang dia sebut asas lah kemudian disyarah tapi Imam Nawawi tak sempat mensyarahkan sampai bab doman dia disyarah oleh Syekh Nujib Mutri'i uh, setakat yang saya tengok best kita tu best tu disyarahkan doman tapi kena tengok bab doman jilid berapa tak ingat Uh, dekat nak 80 muka surat kat sini. Ni cerita Doman ni. Dan dia dah cerita dah semua fatwa muasarah Mesir ulama-ulama Mesir pada zaman dia. Ha uh, Syekh Nurji Muti ini ialah salah seorang guru daripada yang tak boleh tu nama siapa? Yang kelahiran asli debat kat sini. Nah. Allah Subhanahu Aziz, Abdullah, Aziz Hanafi, and, uh, Abdul Aziz Hanafi ya. Profesor Aziz Hanafi. Salah seorang guru dia adalah Sheikh Mujib Mutiyin. Ha uh, jadi dia orang lah dengan kita. Ha uh, ter orang dekat dengan kita pun dia masih syarah betul dalam kitab tu. Dia sebutlah masalah tadmin, dia sebut tadmin asas Tadmin mali, tadbun uh, naf nafsi, masalah rata masalah nyawa. Memang antara kesimpulan dia sebut dalam tu memang semua tu atas apa fatwa ulama azhar pada ketika tu dia kata semuanya adalah judi. Semua judi. Semua insurans tu semua judi. Ah dia termasuk dalam kita membayar sesuatu. Jadi membayar sesuatu pada penjamin. Kita membayar sesuatu pada penjamin itulah insurans tu membayar sesuatu pada penjamin yang dia Tarot dada Baina ayyagrima wa yugrama Dia boleh jadi sama ada ayyagrima Maksudnya dia dapat satu bayaran Maksudnya dia dapat satu keuntungan Wa yugram Ataupun dia akan di, di bayar ha, Apa maksud kena bayar Dia memang kena bayar bayaran masa ambil pakej tertentu Untuk apa bayaran balik kat dia Tak ada apa-apa ha. -apa. Jadi ma tarot dada Baina ayyagrima wa yugrama Dan wa aglalu Aglabu huma Yang golibnya memang tak ada bayar apa-apa tak akan di, dia dapat bayaran apa-apa ha, kalau yang tu memang tanpa khilaf ulama ha, ulama pun ulama mesti yang muktabar lah. pada zaman tu dia sebut buat tadmin tadmin islah dia disebut tadmin lah masalah uh, Allah SWT masalah yang insurans tu ha, sama ada mali ke apa ke masalah nyawa ke apa sebagainya disebut uh, lah, tu panjang lebar disebut fatwa tahun ni tahun ni tarikh sekian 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 sekian, sekian syukun ha, ulama azhar mengatakan dia adalah termasuk dalam Maisir Maisir hmm. jadi atas kita bicara matan asal ni macam mana? untuk nama domain jadi bukan ada melibatkan apa-apa bayaran daripada pihak orang yang dijamin bahkan tu yang saya guna bahasa malam penjamin yang jadi penyanggup ha, untuk dia nanti akan bersusah di atas apa benda yang dah mustakir khusus ini duyun hutang yang dah mustakir pada zimah orang yang ber, berdain orang yang berhutang ini uh, dan dia iltizamkan apa-apa jadi aku jamin uh, itulah antara jaminan yang sah dalam syarak uh, hatu hak tu baru dia panggil damin baru panggil penjamin muamalah tu betul baik wa taqidu bil mustaqirati yushkilu alaihi sehatu damani sadaqi qabla dukhul fa innahu hina idzin ghairu mustaqirrin fi zimma wa li hadza lam yu'tabar lam ya'tabir ar-Rafi'i wa Nawawi illa sabitan laziman baik yang ni dia nak buat sedikit uh, kemusykilan daripada ta'rif tu sikit kata dia dan kait dengan duyun tu mesti mustaqirrah mesti hutang yang dah tetap Kata ni yushkilu alaihi dimushkilkan alaihi ala taqyid bil mustaqirah ni muskilkan uh, mushkilkan mushkilkan dia sihatu domani sadaq akan sahnya jamin sadaq mas kawin bila qabla dukhul sebelum daripada dukhul fa'inahu baca dulu kita tengok apa masalah ni fa'inahu kerana berasanya doman dengan sodak qoblah dukul ni pada hina izin qoblah dukul ni uh, wairu uh, mustaqirin fi zimah dia belum tetap lagi pada zimah dia belum tetap pada zimah walihada kerana ini kerana kata uh, domankan sodak kau pula dukul tu tak mustakhir fi kerana ini wali hadza wali adami wali hadza wali ajli uh, mushkil iskal sihhati domani sodak kau pula dukul uh, li annahu ghayra mustaqirrin fi zimmah ni lam ya tabir rafi'i wa nawawi tak membuat ibarat oleh Rafi'i dan Nawawi illa melainkan Kau nak daini Sabitan laziman Melainkan Keadaan hutang Sabit Dan lazim Itu terjemah ha? Soal sikit Faham ke? <laughs> Okey ha, Kadang baca boleh Nak faham Jadi dia sebut masalah apa ni? Nikah Akad nikah Yang dia ada sebut Akad nikah Dah akad Memang sabit Sabit pula Sodak kena kan? Sodak tu mas kahwin lah Dan adakah dia dah mustakir Ataupun belum uh, Masuk mustakir tu Tetap tak tetap lagi eh? Memang dah wajib bayar Ataupun belum Sikit soal dalam bab Ni bab pun nak lah kan Sebab saya saya tak ajar lagi lah tapi takkan tak pernah belajar langsung kot. Tapi try lah jawab tengok. Tak pernah belajar pun nak kata apa dah tak belajar. Uh, bila yang akan jadi wajib sodak ni wajib sodak jamik jamik semua sekali sodak wajib bayar bila ha ha Qobla Dukhul Ba'da Dukhul Ba'da Dukhul baru wajib bayar Semua Kalau akad-akad nikah Tak pakai lagi, kelahi apa lah tau Masuk-masuk bilik tengok Oh, ni syiah ni kata ya. yang perlu Cukai tegur Lalak lima puluh tu dia bagi. Kau contoh lah kan. Tak syiah dia tahu lah status perempuan tu macam mana. Contoh, contoh lah kan. Macam mana? tu talak lima puluh tu pun talak dia. Wajib tak sodak? Ni tak ingat buat orang kahat ke apa ni? Ah, tu saya kata pernah belajar tak pernah belajar tu. Pasal dia nak faham masalah apa yang boleh didoman tak boleh doman tu. Jadi sebab sodak pun tak faham macam mana nak nak link bagi dengan bab doman. Okey. Ha. Kena sodak ah itu. Tak kena. Tak kena langsung. Separuh. Separuh. Separuh kalau mahar musamma. Maka ada istilah mahar musamma tu. Kalau tak sebut dalam akad, nama kena bayar apa? Kena bayar muta. Bukan muta'ah syiah tu. Kena bayar muta'ah. Islah dia muta'ah. Ya, itulah muslah muta'ah dalam fiqh dia. Wa mati'uhunna alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Mata'um bil ma'ruf. Kan ada kan? Ada kan? Apal saja yang eh, tak faham. Raja saya sekusik itu biasa. <laughs> okay. Jadi kena bayar muta'ah. Jadi kalau kata mahar musama, kalau kata mas kawin yang seribu, kalau kau belah dukul, musamanya musama kena bayar lima ratus. Muta'ah kena bayar macam mana? Dia kena beri satu pemberian yang menyeronok kan. Istilahnya, wa mati'uhun alil musik yang kudaru muqtiri kudaru. Wah, orang miskin dengan kaya miskinnya orang kaya dengan cara kayanya jadi bukan mengikut mahar tapi kena bagi satu pemberian yang menyeronokkan wanita itu Uh, dengan dengan sebab tercerai pasal dah tercerai tak dukul lagi memang perempuan tu nanti dia sebab edah tak ada edah apa nak rujuk pun tak boleh pasal tak pakai lagi uh, jadi kalau ikut uh, asal nak sebut tu lah uh, duyun uh, mas kahwin tu kalau ikut dia tak uh, lazim lagi dia baru uh, sabit pula tu sabit tak lazim Belah tu tak sabit jami Melainkan bak dah dukul Bila dah akad nikah Dukul Barulah wajib bayar Mas kahwin Itu atas nama Bila nak tengok waktu luzum tak luzum Cuma kita ni Kadang-kadang tak peduli hukum Masa apa Pasal Akad-akad nikah Bagi duit siap semua Tak pernah peduli pun Bila waktu luzum tak luzum tu Apa-apa kes jadi pun Kenapa kau peduli pun Apa yang kena bayar tak kena bayar Tentu kita tak berapa peduli bahawa hukum. Okey boleh faham tu Alhamdulillah nah, uh, kita dah tengok ni nak sebut nah, masalah doman tu lah kalau dengan tarikh asal dia kata uh, doman ni ialah iltizam ma fi zimmatil ghair minal mal eh, tak nah. dalam matan dia sebut yasihu doman duyun uh, mustaqirrah fi zimmah jadi bila doman mustaqirrah fi zimmah uh, dah kat nikah jadi kalau kita faham kes ni Mas kawin tak bagi lagi lah kalau dah bagi mas kawin apa. Dah bagi tu satu hal. Cuma bila dah bagi, tak sabit lah. Bapak salah bicara, bapak doman kalau ada orang nak jamin. Ha, kita nak bicara ni, mestilah akad nikah tu dengan mas kawin tak beri lagi. Jadi, dah sabit, tak sabit. Duyun. Sabit tapi memaham. masa akad nikah je dah ada sesuatu kena beri. Ha, apa yang kena beri? Yang memang pasti kena beri, bakdar dukhul. Jadi boleh tak dijamin selepas akad nikah? Jamin lah ada orang kata tak apa. Mas kahwin ke aku jamin. Ha, situ lah masalah kita. Boleh tak jamin tu? Tak boleh. siapa? apa? Pasal tak mustakir lagi. Ha, tak mustakir lagi. Macam mana pun. Dia sebenarnya kalau ayat itu. Dia mustakir, mustakir lah. Cuma tak luzum. Nah, ha. Jadi, asal semua bahasa Melayu kita tu pun tak apa kemas. Macam mana pun dia nak bezakan antara istilah mustaqir dan luzum. Tentang mustaqir, mas kahwin memang kena dah. Tapi adakah luzum yang musama ataupun mahar misil yang sepatutnya ni mahar yang kena bayar. Adakah dia dah luzum ataupun belum? Dia belum luzum. Apatah lagi dengan istilah luzum jamik. Belum lagi. Eh. Tapi dah mustaqir belum. Jadi kalau faham dah ada mustaqil pasal memang ada kena bayar tapi adakah kena bayar semua ataupun kena bayar separuh ataupun kena bayar atas nama Islam muta'ah wa mati'uhun alal musi'in qadar uh, atas nama muta'ah tu kena beri satu pemberian muta'ah kepada dia uh, jadi dari sini nisbah tu tak luzum lagi cuma tetap mas kahwin sabit yang akan nikah sah je mesti dah mustaqil jadi faham daripada matan duyun mustaqirah maksudnya sodak Qabla dukhul Dan sodak tu hutang uh, Boleh dijamin uh, Tapi uh, Kalau faham dengan perkataan mustaqirah uh, Jadi yang tu disebut Muskil tu Kalau faham mustaqirah Tapi tak luzum uh, Kalau faham tu boleh dijamin lagi Sedangkan murad dengan mustaqirah tu Memang dah mustaqirah Dah sabit dan lazim uh, Dia kata kerana itulah Maka Imam Rafi'i dan Nawawi Dia tak sebut Melainkan dengan istilah dia pakai Mesti kaun daini sabitan laziman ha, Maksudnya apa? Mesti daini dah sabit lazim Maksudnya bukan mustakir Tapi luzum Jadi Itu ibarat kitab sikit Kita nak ambil faham apa? Ha, Kedah kita atas Rafi'i Nawawi ni maksudnya dia itifak Rafi'i Nawawi maksudnya dia pilih mazhab dalam kawan kita jadi takkan boleh nak ada uh, domin ada doman ada perbuatan menjamin pada masalah sodak mas kawin yang hutang melainkan bak dan dukul bak dan dukul apasal bila dukul baru sabit dan lazim sodak jadi dengan akad nikah tak dukul lagi, tak boleh lagi pasal dia baru mustaqir, dia tak lazim dan sabit. Dan uh. ulama itu bahas fiqh macam tu. Dah kemas dah bahas. Tiba-tiba ada orang bahas hadis eh. Lepas <laughs> tu hadis pun bukan dia bahas hadis, dia baca hadis, lepas tu dia buka kitab ni, dia syarah kitab ni, dia, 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 pendapat, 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 pendapat. Haa, ada pendapat ni. Dia gaduh, apa kan je pekah ni? Eh, Siapa dia tak faham tu tanya lain. Ha <laughs> uh, okey selesai. Wa kharaja bi dan terkeluar dengan perkataannya musannif. Iza ulima qadruha kalau kita baca majhul. Terkeluar dengan tu ad-duyunu fa'il lagi kharaja. Oleh hutang-hutang yang majhul lah. Jadi kalau hutang yang domin ni dia majhul. Uh, dia jahil. Dia tak tahu kan dia majhul. Dia jahil. Jadi dia jahil apa? Dia jahil duyun tu berapa amount dia. Jadi bila dia tak tahu macam mana, fala yasihu damanuha kama sayati. Tak sah jamin sesuatu yang menjual. Itu saya jamin. Jamin apa? Dia pun tak tahu benda nak dijamin Eh, dan memang banyak zaman kita kalau jenis zaman yang perlukan penjamin-penjamin dulu, Memang selalunya penjamin ni memang selalunya jadi mangsa sain lah. Dan mangsa bila orang berhutang tak payah kan. Orang nak berhutang kan dia nak berhutang dengan bank. Ambil loan macam ni, ni, Kena cari penjamin. Buat apa? Jumpa orang ni pujuk, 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 pujuk. Jamur air, kopi apa. Masuk kedai pergi makan aku nak minta kau jadi penjamin. Betul ya? Nak tak pernah dengar kes macam tu? Ha, jamu jamu jamur kau. Tak, ada apa-apa masalah apa. Eh, jangan takut aku tak bayar. Aku sih bayar macam ni? Takkan aku nak naik kau. Dia, Kadang, kadang dia pun tak tahu jamin tu menata apa sain je lah tambah pula kena ayat racun macam ni kata bahala jamin ni macam saksi je ha, sain lah saksi ha, dia bagi RM20 kan macam saksi nikah oh dapat duit je ke? boleh kan ha, tak tahu lepas tu 2 bulan tak bayar mampu eh main surat ke rumah sikit lah saya nak sebut tu ha, disuruh jadi penjamin berapa yang dia kena jamin tak sebut tak sah kalau ikut buat tuan-tuan tapi Malaysia ada lah dia kira penjamin ni tahu tak tahu hutang. Ada lah. Ya? Tak pernah dia ambil berdoli pun. Lepas tu memang Malaysia punya keadaan jamin ni ikut syari'i tak syari'i -syari. ke? Tak apa apa lah. Bodoh punya. Hmm. Tak apa-apa nak undang. Okey, siap. Hmm. Jadi untuk jamin mesti maklum. Jadi kalau kita sebut nak jadi pak sanggup tu kau mesti faham apa yang kau nak menjadi Penyangguk, pak sanggup untuk masalah hutang dia yang kau nak jamin tu. Okay. Itulah bahasanya. Kemudian wali sahibil haqqi mutalabatu man syaa'a min ad-dhamin wal madmun anhu. Baik, yang ni bila ada hutang yang dah ada penjamin, uh, tuan hutang, orang yang beri hutang kepada orang yang berhutang ni, wali sahibil haqq, eh wali sahibil dain, dia nak minta kat siapa? Minta kat orang berhutang ke? Minta kat penjamin? Pasal tu, jamin. Aku jamin hutang dia. Dia boleh minta siapa? mengatur tu disebut. Wali sahib. Lam tu orang menunjukkan harus. Lil jawaz. Harus bagi sahibu dain mutalabatu man sya'ah. Dia boleh menuntut siapa yang dikendaki. Syaa sya'ah sahibul haq. Minad domin. Bayan daripada man sya'ah. Apa dia? Halata kauni minad damin wal madmuni anhu. Daripada orang yang menjamin ataupun orang yang dijaminkan daripadanya. Madmun anhu tu adalah da'in. Orang yang berhutang. Hmm. Jadi sahibul hak tu adalah madin. Istilah-istilah macam ni. Jalur Arab ni dia. Kita kadang-kadang kurang kemahiran bahasa ni. Dia blur sikit ya. Eh? Bahasa-bahasa tu. Madin, da'in. Hmm. Duyun, da'in. Baik. Jadi Orang yang beri hutang dia boleh minta siapa sama ada daripada penjamin ataupun orang yang dijamin. Bi wa huwa man alaihi dainu. Siapa dia madmun anhu dia lah man alaihi dainu. Orang yang atasnya atau man ini dain hutang. Orang yang berhutang tu itu ialah madmun anhu. Hmm. Sebab bila sebut domain-domain ni dia mesti berkaitan khusus kita bicara ni bab hutang. Jadi bila sebut manhu, madmunun, uh, madmun al-madmun al -madmun anhu mestilah dia Uh, adalah orang da'in, orang yang berhutang. Hmm, orang yang berhutang. Orang yang memberi hutang adalah majin. Bewa selesai itu. Jadi tuan dia boleh minta. Uh, orang yang beri hutang dia boleh minta kepada siapa dia kendaki. Iza kana domino ala ma bayanah. Uh, boleh minta siapa yang dia kendaki ni apabila adalah doman itu alama bayana barang yang bayana telah uh, kami jelaskan eh ma ya ma bayana apa yang telah kami terangkan kami jelaskan jadi kauluhu ni sakitun fi aksari nusakhil matan yang tu dia sebut ibarat kitab ya. Eh? jadi ada kebanyakan matan tak ada tak ada tu pasal sebelum ni dia tak sebut apa-apa pun kan. Uh, apa syarat-syarat uh, untuk uh, dengan sebab it, ada jaminan itu, maka tuan hutang boleh minta kepada yang berhutang atau kepada penjamin. Uh, sebab tu kebanyakan mantan tak ada. Macam mana pun atas um, asal fik, kalau diikut, uh, memang suhaibul hak boleh tuntutlah berdasarkan siapa. Kemudian permasalahan ni nanti ke depan ialah, bila dah katalah dia minta pada orang butang memang tak ada masalah. Kalau dia minta pada penjamin, penjamin bayar. Itu penjamin tu pula. Uh, boleh tak dia minta dekat orang yang berhutang tu uh, ganti balik uh, apa yang dia jamin yang dia dah tolong bayar? Boleh? Boleh? Ha, tentu lah. Dia tak cerita apa-apa pun kan? Ha. Kalau ikut Pafi Tafsil. Kita sebut dulu. Lagi tengok betul-betul itu takkan ingat kepala. Eh. Pafi Tafsil masa tadi macam mana? Jika orang yang menjamin tu memang diizin oleh orang yang berhutang itu untuk menjamin dia. Jika diizin. Ha. Ataupun tak termasuk dalam izin tu jika diminta oleh orang yang berhutang supaya dia dijamin. Kau jamin aku. Kau jamin aku. Ha. Bila minta penjamin, Ataupun diizinkan untuk menjamin Maka penjamin boleh rojok semula Bayaran yang telah dibayar kepada orang berhutang pasal dia diminta untuk menjamin Dan dia diizin untuk menjamin Adapun jika jaminan itu dibuat oleh penjamin Tanpa ada diminta aa, Oleh orang yang dijamin Maksudnya orang berhutang Ataupun dengan suka relanya Dia menyanggup untuk menjamin hutang tersebut Bila penjamin dah bayar tak boleh minta balik. Pasal dah dia menyanggup. Dah dia bayar. Ha itu. Kedik-kedik menyanggup sangat. Orang tak minta pun. Kedik-kedik nak tunjuk baik kan. <tuh>, buah pih bahasa itu. Habis-habis nak tolong bayar. Buruk siku lah. minta balik. Buah pih bahasa buruk siku. Okey. Selesai. Tuh. Dia sebut belakang ni. Wa iza gharimat da Apabila membayar oleh orang yang menjamin... Jawab bagi Iza Roja'a alal matbuni anhu uh, Boleh rojuk ia Domin di atas orang matbuni anhu uh, Bishartil mazkuri Fi qawlih dengan syarat yang disebut Pada perkataannya Mus'anif Iza'kan al-domanu Wal-qada'u uh, Ay kullun min huma biiznihi Apabila adalah jaminan itu, Jamin tu Dan bayar tu Adalah kullun min huma Doman dan kodok ini Biiznihi dengan izinnya Izin madmun anhu Madmun anhu tu Adain orang yang berhutang lah. Jadi tanjamin tu pun Kena minta izin Ataupun uh, domain itu diminta untuk menjamin itu. Dan bila katalah Sampai waktu bayar Tuan hutang dia minta bayar Daripada uh, penjamin Kes kita kat situ Penjamin bila dia minta bayar Mesti info dulu dekat orang yang dijamin. Ni macam mana ni? Aku diminta bayar hutang kau, Kau tak bayar hutang ke? Ha betul aku bayar ni macam mana? Nanti aku boleh minta balik ke? Kau izinkan ke untuk aku bayar hutang kau? Ha dia kata, "Ha, aku izinkan. Ha bila bayar boleh rujuk balik." Bila bayar boleh rujuk balik. Hmm kalau kita ada orang nak bayar macam mana? Cuba sikit sebut ayat mulut kalau ada tolong bayar. Ha? Alhamdulillah. Okey. Tengok kita kita selalu. Nak minta bayar apa kena minta izin tau. Eh pasal apa kena minta izin? Kena bagus. Kita tolong sanggup bayar hutang orang. Betul tak? Ya? Kenapa kena minta izin? Boleh bagi sedikit uh, analisa. Ha? Ha? hak ha, Lagi betul juga tu salah satunya pasal nak sabit hak masa rujuk tak leh rujuk lagi. kan okay? uh, bila kita kan ni, ada kan ada pahala kalau kita kan kan kita kan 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 apa, -apa kan kan kita, kan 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 Sekalipun kita berhutang, kita bayar, ada pahala tak? Ada. Bila kita bayar hutang, ada pahala, tiba-tiba ada orang nak bayarkan untuk kita. Pahala siapa? Pahala orang bayar. Kedekut tak kita? Orang lain dapat pahala daripada kita berhutang. Kedekut tak? Faham tak saya tanya apa ni? Faham? Orang tu, kita izin tak dia bayar? Kalau kita memang tak bagi orang lain rampas pahala kita muamalat dengan betul itu, apa kita akan buat? Tak payah, terima kasih lah. Thank you very much lah. You nak bayar saya punya hutang. Saya boleh bayar saya punya hutang lah. Don't worry lah. Uh, you, you tak usah bayar. Nanti saya bayar. Yang best lah. satu dalam kitab ada syarat tu. Zaman dulu orang nak orang jamin pun dia tak apa nak terima orang jamin tu. Ini tuan tuan kalau sikit kita sebut suasana zaman sahabat tau. bukan zaman sahabat ni. Zaman ulama tulis kitab. Dan memang bila kulit kitab kalau tengok ni murajaah Uh, hadis-hadis dan hukum nak istimewa hukumnya mesti apa yang berlaku pada zaman sahabat dan zaman Nabi tak? ok uh, zaman kita lah ni kita tak usah sebut masalah bayar hutang lah. kita sebut macam ni kita pergi kedai makan tiba-tiba ada orang bayar sakit hati ke sekarang <laughs> ok ha? sekarang kan tiba-tiba eh, ada orang bayar lah ha? ada orang bayar lah macam mana? Alhamdulillah rezeki rezeki gajah hari ni selamat dia Betul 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 betul, lah. Ha. Saya pernah saya nak sebut ni ni perangai kita. Saya pernah berjumpa orang yang ya, kalau jumpa apa geng-geng jemaah, geng-geng jemaah Syria yang saya pernah buat khidmat, saya pernah masa, pernah beberapa kali sebut jemaah ni yang pernah saya ikut ni. Saya pernah khidmat jadi penterjemah geng Syria ni tujuh orang uh, selama 20 hari bulan Ramadan tak ingat lah tahun 2000 tahun 2000 tu kot lama lah 15 tahun yang lampau <laughs> uh, apa saya nak cerita ni nak cerita tentang mereka ni keluar dakwah memang dia orang yang geng saya jumpa ni memang setiap tahun dia akan keluar ha, uh, tengoklah mana jemaah dia mereka akan dihantar hantar keluar satu dunia 4 bulan keluar apa? keluar dakwah dan dia dakwah pakai memang pakai duit dia bila dia datang negeri kita, kita macam ni tetamulah. Mestilah kita nak bayar apa-apa kita makan minum kita kita lah. Kita bersusah payah untuk bayar dia, bayar belanja dia semua kan. Ha kita pergi beli barang dengan dia. Ha dia tunjuk-tunjuk nak ni nak ni nak ni nak ni ni kita bayar. La la. Lana amwaluna nunfiqu fi sabilillah. Lana nahtaju ila amwalika. Saya tak pernah dengar orang cakap macam tu. Orang foreign pula tu. Orang luar negara. Dia buat keluar duit dia 50 tebal tu. Kam. Bukan masalah nak tunjuk dia tak ada duit dia, dia. Tapi dia, saya nak ambil perkataan <tuk tangan> dia tu. Lana amwaluna numfiquha fi sabilillah. Lana tajuk ilaika. Cemburu dia tu kita bayar duit untuk dia. Walau kita tengok tu. Masya Allah. Balik kita buat. Dia nangis. Allah kita baru nak keluar 2-3 ringgit susah untuk tetamu pun berkira tak, dia bukan kata berkira bukan seronok dia macam dia dia tak suka kita bayar untuk dia oh. Oh. saya saya tak sampai lagi tahap tu lah hmm. <laughs> satu tolong bayar saya nak kata apa dia nak bayar kan Terus saya tak sampai tahap tu dia dengan muka merah dia selama je kan itu lana amwaluna ingat lagi perkataan dia semua lana amwaluna nubikwa hafizabilillah lana taju ila amwalik Uh, Masya Allah. Uh, orang yang pernah uh, saya saya sendiri ni orang Malaysia ni. <laughs> kan? Uh, saya dulu ada satu orang tua kerja ikut saya mengajar. Cuma zaman tu saya tak bagi kursus-kursus apa -kursus, lah. Saya pergi kawasan Ipoh apa ni. Uh, memang dia suka ikut saya. Umur dia meninggal, umur dia sama dengan umur Mahdi. Ah <laughs> uh, dia cukup penting dengan Mahdi. <laughs> Okey. Sikit saya nak sebut perangai dia. Dia kalau pergi kedai makan, dia punya kerja apa tau? Ha, kita order. Ha, order ambil order. Ha, dia buat pergi basuh tangan. Sekejap lagi dia bagi. Seratus ke lima puluh. Kalau, di, kalau ramai, ramai. Eh? Dia bagi seratus. Berapa bayar dia tahu lagi? Eh? Dia kata, eh, ni untuk bayar. Dia takkan bagi orang lain bayar. Oh. Kadang-kadang ada orang kita makan-makan-makan, ada orang baru-baru susah kan? Dia buat tak tahu. Eh? Dia dah bayar. Dia memang haloba untuk cari pahala orang makan, tambah kita duduk ngajar dia, dia follow tu, dia suka sangat belanja orang yang baik-baik makan. Kita orang belanja, terima kasih lah. Saya nak sebut tangan dia tu. Bila dia nak bayar, dia nak bagi duit, dia rupanya ada orang dulu dia lagi. Okay? Dia apa? Banyak celaka hari ni. <laughs> dia keturunan India, dia memang daripada India, Malaysia, immigrant. Uh, dapat IC lah. Uh, itu banyak celaka hari ni. Dia bukan celaka kat mana Banyak celaka hari ni. apa? Saya panggil dia Chai. Apa siapa cai? Dia kata Hari ni ada orang sudah curi saya punya pahala Dia oh. cakap itu ha, Yang ni orang Malaysia yang saya nak jumpa. Kita tengok Ya Allah aku seronok <laughs> Tolong bayar Dia celaka juga hari ni Sebab saya tu dah orang ambil Sudah saya punya pahala mempergi, ya, Bagi ustaz makan Oh Lalu, Itu yang kita jumpa dalam kitab syarat ni ha, Kita nak faham uh, kitab satu hal Tapi nak, nak bayangkan suasana kenapa perlu syarat ni kita? Apalah syarat-syarat ni? Orang tolong bayar akan bagus. Kita faham fikyah tapi kita tak mendalami jiwa dia orang yang nak buat kebajikan Satu syaratnya. Hmm. Dan jangan tak tahu bila katalah zaman dulu kalau kita tengok apa syarat dia bawah ni, kalau katalah ada penjamin, memang penjamin pun dia gedik-gedik dia nak jamin. Ha, uh, lepas tu ada orang bayar. Macam mana? Orang yang dibayar tu barang aku Pandai-pandai kau bayar hutang kau apa? Aku hutang, aku tahu lah aku nak bayar ni tanggungjawab aku. Pandai-pandai pula kau bayar. Wah, uh, oh, ada orang tak suka tu. Oh. Kita macam mana? Eh? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tak Jauh jauhnya kita dengan orang dulu lah. Oh. Jauhnya jiwa kita. Hmm. Okay. Jadi asal kita bicara situlah. Uh, untuk kebolehan boleh rojok atau tak rojok. Baik. Summa so, surah. Yang ni pun ha, sikit lagi nak sebut. dah sebut pasal yang kita duduk jumpa pun. Ni pun saya ha, ya, jumpa. Ni pun masih dalam proses jumpa dan belajar. Jumpa seorang ni. Ni guru pula. Ha, dia main tempat kita mengajar. Kita nak bagi duit minyak ke dia apa-apa sikit. Dia mengajar. Main pada jauh. Main pindah tu. Kita bagi duit minyak ke dia. Dia muka macam ni. Saya mari saya mahu dapat ada ilmu nafik. Saya mahu ilmu nafik. Maksudnya dia nak ajar bagi kita pandai. Supaya ilmu yang ada kat dia, kita ambil manfaat. Kira ke dia mati pun ilmu dia berjalan. Jadi saya ada duit. Saya mau duit saya belanja untuk bagi ilmu nafik. Saya mahu duit. Puh, saya tengok. Ish. Oh, ada lagi orang manusia yang takwa yang macam ni. Oh, kita susah nak nyuba lah. kita susah nyuba kalau Malaysia ni kan saya kata susah nak nyuba ha. tapi tu orang Malaysia kat lah, tu tapi kalau orang yang dapat didikan ilmu betul tarbiah betul memang dia memang orang ahli salik lepas tu orang yang memang diasuh dengan mahabbah kasih lepas tu memang orang yang nak diri kebajikan ni hal dapat kat dia dia tak nak bagi orang lain untuk harta dia bisa bila lah dan dia bukan dia tak halubo pun ambil harta orang untuk nisbah dia nak dapat bahkan apa yang ada pada dia dia lah untuk belanja ke orang bayang tak, dia nak pergi ceramah dia nak pergi ceramah orang panggil ceramah dia tanya berapa orang ada ceramah nak dengar kalau orang tu dalam 100 orang dia bawa siap nasi berani dengan bungkus <laughs> nasi berani ya bukan nasi lemak nasi berani bungkus habis-habis dia ceramah Oh masjid bagi duit kita ambil. Tu apa? Kita jamu makan. Siap dengan air bungkus. Orang masjid tengok keling kepala. Tak pernah tengok orang macam ni, ustaz macam ni, zaman ni. Tapi ada manusia macam tu. Wow, saya terkesan lah. saya kena katok betul ya. Allah, tapi nak buat tak boleh. tak buat tak boleh. Baru nak belajar. Kalau saya, saya sebut, saya baru dalam proses nak belajar tu. Ish, ada lagi maksir macam ni, Masya Allah. Saya seronok orang apa? Saya seronok Allah Ta'ala bertemu dengan kita dengan orang yang soleh macam ni. Hmm. Kita tak boleh buat pun Tapi itulah kita sahabat dengan dia. Kita kawan dengan orang baik-baik ni, dia memang dia asar ke kalau lebih. Kesan dalam hati. Lepas tu memang banyak bayan dia, dia, cerita pun. Dia banyak sebut tentang memang kita ni antara sebab jadi baik, kita sahabat. Kita bermusahabah dengan orang-orang yang salih. Sawang dengan orang soleh, kita ada kesan. Memang-memang tersentuh yang dalam hati. Ha, dari segi cara dia bercakap, perangai dia, akhlak dia, tindakan dia. Ha, dengan berhati-hati yang dia bercakap. Macam-macam. Ha, ha, nak sebut orang yang pernah saya jumpa lah yang soleh-soleh macam ni. Ya. Hmm, Bandingkan kita, olah, tak ada apa lah kita. Kita kalau ikut orang ikram, jamu makan macam ni. ni. Begitulah. Ha? Ha, dengan bangganya. itu oh, Apa jauh, kau tahu. Ah, jom kau makan. Alai. Hmm. Wahnya kita. Ah tu yang kena penyakit macam-macam tu. -macam. Derah tinggi, kencing manis, gout. Kau makan semua sedap-sedap kan? Mana minum air masak? Hmm. Baik. Summa saraha bi mafhumi qawlihi sabiqan idza ulima qadruha kemudian memperjelas oleh masyarakat ni bi mafhumi qawlih dengan mafhumi daripada perkataan dia Sabiqan yang telah lalu iza ulima qadruha bi qawlih dia sorha sorha bi qawlih di sini perkhidmatan kita wala yasihu domanul majuhul tak sah jaminkan benda yang majuhul kekaulihi seperti perkataan seseorang ni paham ni domen lah nak jamin kata beng pulanan kaza wa alayya damanu saman baik jualkanlah si ni kaza begian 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 ni jualkan barang ni kat dia uh, lepas tu alayya damanu saman atas aku jaminkan harga uh, itu tanpa perkataan ni dia buat maklah macam ni jadi faham ni dia sebut uh, yang ni pun antara doman yang boleh ni jadi faham tu ada orang nak beli barang. Yang faham tu nak beli barang ni hutang. Kata kita cerita buat hutang ni. Antara doman ni, doman ni, ni yang buat duyun yang mustakhir. Lepas tu mungkin penjual ni tak berapa harap nak jual. Pasal pembeli ni hutang. Boleh jadi nanti dia lari dia tak bayar. Eh. Bila tak bayar, penjual pula. Memang. Bila tak bayar, kalah ni dia meniaga. Tambah pula orang bukan orang berada. Untuk, untuk bagi juga penjual ni jual, apa jamin yang akan kata apa? jual barang tu ke dia aku jamin harga dia Maksudnya, aku jamin dia bayar berapa bayaran tu aku jamin nak cerita tak mana kalau ikut nisbah muamalat tu sah untuk hal tapi berapa harga haa pertama majhul tu menyebabkan tak sah nisbah orang tu nak beli hutang kawan ni tak apa nak jual untuk dia nak bagi juga jual kat dia dan menjamin harga tu tentu perbuatan tu betul jadi jual kat dia aku jamin cuma berapa harga tak ada jadi kalau nak buat kebajikan macam tu buat macam ni berapa harga ni 300 kau jual kat dia hutang dia tak boleh bayar cuma aku hmm. jadi mesti berapa harga tu dikenal pasti barulah sah domat pasal tak boleh benda yang nak dijamin itu majhul ok ya yeah. dia nak beli barang ni eh? pakai duit tu hmm. tak doman lah, tu tu istilahnya kita infak untuk dia kalau bahasa tak panggil doman doman mesti kes duyun jamin duyun ni nama kira jamin duit tu tahu amount dia berapa jadi yang ni tak ada hutang ni pun tak hutang ni pun. Waktu tu, kita dah bagi duit siap-siap. Istilahnya, tolong bayarkan untuk dia. Tolong istilahnya, tolong ha, bagi duit untuk nanti, apa dia ni, bayar pakai duit aku. Itu kan, kan? Masalahnya. Hmm, atas jaman doman, tidak. Istilahnya, infa' lah, tu. Kalau orang yang bayar dia tu, dia tahu dah ada hutang. Suku hutang. Dia bayar eh? ke hutang warga, dia berapa lagi orang dia Tapi di mana dalam dalam nama yang Jadi kalau ikut dia mesti untuk nama doman ni dah duyun mustaqirah. Lepas tu datang penjamin baru panggil doman yang ni beli pun eh. Hmm. Jadi atas nama pengistilahan doman tu tak tak ada eh. Ha, cuma nisbah sebah kebajikan Adalah kebaikan dia buat tu eh. nisbah dia buat baik untuk orang tu Tapi atas nama doman Dia tak nama doman Atas nama impak Kadang-kadang hmm. selalu buat-buat macam ni Jadi minat kat orang kan ha, Dia kan jadi kan Minat kat seorang perempuan ni kan Betul macam ni dia boleh barang hutang-hutang kan ada bil apa-apa macam ni Ha, tak apa-apa nanti saya bayar ha. okay. Ha, selalu dia jadi macam tu kan itu kalau lelaki tu minat kat perempuan tu ada perempuan tu minat kat lelaki tu Por, macam tu juga kan dia minat ha, tak apa yang tu saya bayar tapi tak cerita cerita saya tau ha, kalau itu yang tak mahu cerita kan yang tu dia orang cerita dia simpan dalam hati dia asyik dalam hati saja yang ni ada yang Zohir nanti bagi tahu saya yang tolong bayar haa ha, tu ha, ada makna tu kan Ketulah, hmm, macam itulah macam tu lah kau kan. Tambah pula katalah contoh kalau perempuan ni ada orang minat, orang ni minat dia dok bayar-bayar dia pun. Siapa tolong bayar ni? Tak lagi minat dekat aku pula. Awak tunang dah ada bini orang pula tu bayar lah. Uh. Tu apa pun bayar. ni masalah dia nak bayar sesuatu kat orang minta izin lah. Ha. Masalah, ada orang tak suka. Macam mana-mana pun nisbah dia bayar tu itulah. Nak kata tak semua orang suka apa yang Tertanggung atas dia tu untuk dibayarkan. Ha. Walau doma malam wajib. Ha. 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 Ni kalau ikut jawapan pada hak tadi eh. tak ada doman. Uh, malam wajib barang yang belum wajib ha, tak ada ada benda yang tak jadi hutang itu nak doman tak doman lah. tu atas nama infak jadi kadoma ni miatin seperti menjamin seratus yang tajibu ala zaidin fil mustaqbal yang akan wajib at atas zaid pada masa akan datang. Memang dia akan belanja RM100 kan. Kita bagi sejak ni RM100 untuk dia nak belanja makan ni. Saya tolong bayar. Saya jamin untuk dia. Dah jamin siap lah. Ha, illa. Okey. Melainkan nak lah ni. Yang ni yang antara doman yang dibenarkan. Walaupun tak sabit. Ha, illa darkal mabi'i ada kita sebut illa domana darki yang ini disebut illa darkal mabi'i melainkan jaminan untuk mendapatkan mabi'i barang yang dijual sengah kita disebut dengan illa domana darki doman darki yang ini disebut darkal illa darkal mabi'i melainkan mendapatkan mabi'i jamin untuk mendapatkan mabek. Ha, ni kes macam mana ni? Kita baca dulu. Ha, kata dia maksudnya, apa tu, maksud darkal mabek ni ai domana darkil mabek. Sengah kitab dia tak bubur mabek pun. Dia panggil domana darki. Panjang kan dia domana darkil mabek. Ha, ha. jamin mendapatkan barang yang dijual. Baik, macam mana sedikit gambaran masalah? bi'an yadmana mushtari samana dengan bahawa uh, yadmanu bi'an yadmana lil mushtari bahawa menjamin ia dhamin satu orang ni dia menjamin dia menjamin lil mushtari bagi penjual eh, menjamin bagi pembeli asamana akan harga uh, in kharajal mabiu apabila keluarlah oleh mabi barang yang dijual mustahikan dah mustahak ia dah sampai waktu untuk bayar dan ketikanya uh, dia jamin kepada mustari mustari pembeli dia jamin harga yang sepatutnya mustari kena bayar atau satu masalah lagi yang uh, mana lil ba'ik menjamin ia domin lil ba'ik kepada penjual dia jamin al-mabi'a akan barang yang dijual in khoroja samanu mustahiqan jika keluarlah oleh harga itu mustahiqan asal terjemah tu mustahiq maksudnya uh, sepatutnya ataupun memang wajib untuk dibayar istilah mustahiqan maksudnya luzuman uh, lil bazli dia wajib untuk disumbang untuk diberi untuk etok, untuk bayar itu istilah mustahiqan dia jamin kepada baik dijamin akan mabik in kharaja samanu apabila keluarlah harga tu musaikan dengan bahasa lain memang sepatutnya dah kena bayar dijamin dijamin kepada ba'ik hmm. dijamin mabik dijamin mabik kepada ba'ik dijamin saman kepada musytari Hmm? Kunci harga Tak Jangan bagi pening bagi selesai <laughs> okay. Boleh? Boleh faham dia apa yang bagi contoh Saya baca tu saya baca terjemah kan? Saya baca terjemah kan? Boleh tangkap? Saya sebut apa? Uh, pasal dia sebut uh, Doman ad-darki Doman untuk mendapat mabik Asal ayat ni Domanu darkil mabik Kalau asal faham Darkil Mabek ni kita ambil tak ambil kataan asal tu doman darkil mabik ataupun Uh, disebut darkil mabik hmm, yang ni antara yang kalau ikut asal dia tak mustahik lagi tapi dia akan mustahik dia tak wajib tapi akan saya jibu asal mantan kan tak sah malam jib kan? Hmm. Uh, maksudnya malam yang setakir Uh, belum lagi pasal dia belum pada uh, pada masalah mustaqbal tapi kalau masalah nak dapatkan mabek uh, maka uh, dia nak jamin supaya mabek itu memang pasti diperolehi sah so, masalah tu tuan ambil kata mabek dulu okey mabek ni maksudnya benda di jual okey benda yang dijual kalau saya selalu taswi saya suka masalah salam Hmm. Tapi yang tu dah memang mustahik kan. Kita pergi kat salam tu. Uh, untuk bagi faham asal mabek. Kan? Ha, uh, pasal bila jual beli salam, duit dah beri. Uh, barang yang dijual belum beri. Pasal dia tempah. Kan? Nak beli almari katanya. Mari kitab macam ni. Tempah order nak sipap macam ni, macam ni, ni. Jadi dia buat. Uh, bila dia buat, uh, barang memang akan dapat pada hari dan memang dia akan cari apa yang sepatutnya ditempah kadang-kadang pembeli tak tahu apa nak nak harap lah. jadi mabek yang nak dijual tu dalam keadaan zimah dan zima. duit dah beri jadi jamin itu ha, tu kalau saya faham asal kalau ngaji dulu pun memang guru bagi masalah pun contoh mabek-mabek situ lah mabek dalam bak salam jadi mabek tu cuma yang ni kalau ikut memang bab asalnya dah mustahik. Uh, memang dia memang kena bagi luzum. Ha, uh, macam mana pun nak sebut jamin di situ. Memang kalau katalah memang pasti akan dapat ke barang ni. Kita jamin barang ni memang dapat. Kalau dia tak bagi duit aku pulangkan. Aku jamin duit engkau tu. Barang yang tu, kalau tak ada pun duit kau tak akan hilang Kalau dia tak bagi, katalah dia tak nak bagi duit Aku jamin, barang kau Maksudnya aku akan bayar ganti rugi Apa yang duit dia ambil uh, Tapi barang kau tak dapat uh, Cuma kalau ikut yang tu, dia bukan masa, uh, Dari segi bab doman Betul tu, contoh tasbih tu Cuma yang tu doman yang memang Sabit masalah, pasal Nisbah beli salam Duyun tak Dekat baik ini Orang yang jual tu adakah pada dia duyun? Apa duyun ni? Barang yang dia tak bagi lagi tu. Jadi yang tu memang asal bab doman. Ha, cuma yang ni, dia bukan dalam bab salah malam itu. Dia bab apa? Umum disebut sebut mabek. Cuma mabek ni, dia akan saya jibu pil mustaqbal. Ha, yang tu yang disebut dengan bahasa in khoraja samanu mustahikon. Ha, maksudnya memang kena bayar. Jadi kalau dengan contoh dia bagi tu seorang menjamin pada pembeli dia jamin apa? Dia jaminkan harga apabila mabik itu mustahiqan. Jadi faham ni dia bukan jual beli salam. Jadi faham ni macam mana kita belajar salam dulu tapi salam yang tak salam. <tuh> salam yang tak salam. Maksudnya dia order satu barang. Uh, tapi tak bagi duit jadi ke salam yang tak salam eh? Kan? boleh faham kan? salam yang tak cukup syarat salam lepas tu dia nak cari tak so, orang tu ambil ke ha, uh, yang ni dia panggil domano darki darki apa darki lemah bek bila mabek faham mabek tu uh, kalau kita faham barang yang dijual kan uh, kalau ikut dengan contoh dia buat tasbih dua-dua belah uh, yang ni kita nak sebut ha, Mabek ni Nisbah saman Yang dia nak jamin kepada Mustari Jadi kalau satu orang ada laptop Harga apa? Pak ibu Contoh lah Pak ibu Betul ke orang ni akan bayar? Kalau dia salah bayar Memang tak ada masalah Kalau nak jamin itu pun Memang tak ada masalah dalam Pak Doman Yang ni nak sebut Syarat tak cukup dalam Pak Doman Tapi boleh Doman itu. Maksudnya boleh jamin itu. Okey apa? Itu yang dia order pakai Elior je. Maksudnya tak ada bayar apa-apa. Nak letak ni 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 apa -apa ni berapa ni? Empat ibu. Aku nak tu. Jadi mustari. Teragak-agak dia nak beli. Ha, betul ke kau ni nak bayar? Ha, ada domain sini. Kata apa? Bila kau dapat barang tu. Nanti kan dia kena bayar. Aku jamin dia bayar. Ha, dia jamin harga. Bila tu dia jamin tu? Iza khurja mustahid pan. Bila mabek tu mustahik kon, bila mabek saman tu mustahik. Bila saman tu mustahik, uh, bila bila dia suruh cari, kau ni cari. Nama pula dia kata macam ni, kau carilah pakai duit kau dulu, nanti aku bayar. Kan ha, ada orang cakap itu kan? Ha, kau beli dulu, nanti aku bayar lah. Memang dia ambil ke nanti? Dan memang dia akan bayar ke? Ha. Kukuh hak situ. Tak kukuh. Pasal nisbah dia nak ambil satu, nisbah dia nak bayar satu. Oh tu, bila kita beli nanti, ha, memang dia kena ambil tak sepatutnya? Kenapa dia kena ambil? <coughs> Pasal dia kata pakai dia engkau dulu. Ha. Kalau dia memang kata pakai dia engkau dulu, memang kalau ikut dia kena ambil. Tapi boleh jadi dia tak ambil. Ha. Dah wajib belum? Belum lagi? Dah ada duyun mustaqirah ke Belum. Belum. Tapi nak dapatkan darkil mabe'il. Nanti pun dia pergi cari. Ada orang jamin tu. Oh kat dia. Jangan takut lah. Dia memang bayar dan ni ambilnya. Kalau disuruh tu. Memang disuruh sungguh tu. Aku jamin. Dia bayar. Ha. Dia tak beli barang. Ha. Dah dia jamin. Masalah tadi lah kan. Kalau kata dibagi izin. Boleh minta. Boleh minta mana-mana. Dah tu dah jamin. Kata Ha. Sekarang ni barang ni ha, main 4000 ibu, Masa apa ni barang eh? ni kau nak minta kat dia punya pasal Tapi tapi kan nak kau yang 4000 dia tu aku tak pernah harap dan kau harap kat dia aku nak minta semua kau mm. ha, tapi sah lah tu main tu sah tu main ha, itu contoh contoh jamin pada mustari asaman <coughs> itu contoh, jamin jamin saman yang ni yang contoh kedua tu dia jamin dia akan akal mabik tadi mushtari akan saman in qurajal mabih yani hmm, saya ini contoh tu kepada baik lah ha, yang ni dia menjamin lil baik akan mabik in khoraja samanu mustahikon contoh saya tu dia pergi kat sana Uh, kebaik. Uh, contoh, doman uh, saman, tapi kebaik. Bukan pada musytari uh, In khoraja asad. In khorajal mabi'u mustahikun. Hmm, nak taksi masalah tu. Berat sikit. Tapi kalau dengan saya contoh tu, kalau ikut memang antara seingat dok faham dalam bab doma nudarki ni dikis macam tu lah. satu benda yang memang belum lagi nak dapat ha, orang tak apa percaya nak boleh hasilkan dia lepas tu ada penjamin tu Hmm, slow lagi lah. Kalau kalau memang uh, saat kalau doman bagi al akan saman in khurajal mabi'u mustahikon kalau faham salam tu yang mabaik tu doman kepada baik doman mabaik uh, in khurajal samanu mustahikon uh, sama itu mustahil duit terima hmm. Uh. jadi ikut untuk uh, mas kita ambil tasbih masalah yang kedua tu dulu yad manul yad banu domain dia domain doman lil ba'i dia doman ni akan mabik ha, in khurajah samanu ha, contoh pun pakai laptop tu lagi okay. orang ni order laptop hmm, harga kita up sikit 6000 laptop ni gila punya ni nak cari punya dah ha, maksudnya power punya kan 6000 punya laptop bukan 6 ha, okay. dia bayar lah. kata dia boleh ke aku dapat barang ni ha, kan eh? dia ya, musyari. Jadi memang baik mabek tu nanti uh, saman dah mustahil kan. Pasal dia dah bagi lah. Ya? Ha, mabek tu. Kan tak apa, -apa pasti jadi, eh, boleh aku dapat etok 6000 ni senang ke nak cari eh. Ha, ada orang jamin. Kata apa? Barang ni. Aku jamin memang ada Memang ada. Kau pergi ke ya? kat tempat-tempat ni. Contoh lah. Kau pergi ya? Memang ada. Ha, yang tu Nak bagi contoh. Uh, dia doman kepada baik dia doman pun dia doman mabek jika saman tu mustahil kawan. saman memang dah mustahil memang dah jadi dapat kat milik dia pasal dah dibayar dah di order dalam bak jual beli salam tapi barang ni ish dapat tak dapat dia jamin dapat punya barang ni hmm. misalnya suruh beli panah contoh ni kalau tak panah ni ingat panah kan? Ha, ada orang tak faham diam ni. Ha, suruh beli panah harga apa? 80 ribu. panah apa ni? Ha, panah, panah lintio. Panah lintio kata. <tik> ha, harga 80 ribu. Orang dah bagi lah. Boleh dapat ke? Ha, kata dia, aku jamin. Contoh eh, saya bagi contoh eh. Dapat-dapat <tik> lain pasal tu. Kalau memang Uh, benda tu yang dia nak cari nak sebut benda tu dia akan nyajib pil mustaqbal dia akan nyajib pil mustaqbal benda tu asalnya tak luzum lagi uh, dia jamin untuk kepada mustaq kepada baik e, dia jamin mabik pasal dia bagi contoh tu dia jamin mabik in khurja samanu mustaqbal jadi kalau baik balik pada musytari, jamin pada musytari, pembeli, jamin asaman. As in korajal mabik tu mustahilkan. Katalah kawan ni order beli barang. Duit tak apa-apa nak ada. Bila barang tu ada ni, boleh ke aku bayar? untuk, ha, untuk pergi jamin pada mustari akan saman. Boleh ke aku bayar? Ada duit ke aku nak bayar? Jangan takut lah kau tak boleh bayar, cerita ke aku. Boleh? Itu masalah utama. Masalah kedua, barang ni boleh ke aku dapat? Ada punya barang tu insya-Allah. Boleh ke? Kan? Ha, domani darki ni pasal di alam khayal sikit, pasal benda tak sebut lagi. Jadi kena nak ambil tasbih masalah pun kena khayal sikit. Ha. Cuma benda ni kita memang kalau saya sendiri kalau ni sebab belajar nak ambil faham bahasa kitab tu tuan-tuan, nak, nak tasbih masalah jadi tak jadi memang kita kena tak apa peduli pun jadi tak jadi pun. Kita pun tak apa nak mau macam tu. Tapi nak nisbah baca kitab dengan contoh apa dia beri, dan ambil faham dan tak sini masalah. Hmm, mengaji kitab ni selalu dia susah sini. Ah ha, tu yang bila tak apa nak ada skill tu dia. Ha, itu yang tak ada, ada skill kan. Atau yang ada skill lebih tak faham dah. Dia ni tak faham, aku aja sekali faham lah. Ha, jadi maaf lah atas saya tak faham tu. Okey. Jadi kalau kita faham bab domain ni, dengan balik pada apa isu kita yang kita lah ni nak perbetulkan dalam masyarakat kalau yang ni tak faham tak jadi tu hal kita punya masalah duk jamin-jamin ni memang betul ke syarak jadi faham tu tak betul lah ya? pasal kitab kita atas sebut dalam bak ni buka kitab besar pun eh kena okay? buka ke buka mehajud talibin ke inilah dia punya benda asas untuk menyebabkan bak tuan maksudnya bak jamin-jamin ni dia mesti bak duyun bersekirah benda besar ni eh? Kalau ada pun dalam babi, ha, tu kalau dia lajak pun mesti doma no darki. Ha, doma no darkie. Jadi bab-bab lain bab insurans insurans tu apa yang darki darki ya? Ha. Dia bukan masalah mabe, dia bukan doma no darki dia bukan masalah mabe, dia bukan masalah jual beli, dia masalah ah ha, kemalangan, berapa kena bayar. Pula tu bukan semata-mata doman tapi minta bayaran sesuatu daripada orang dijamin. itu masalah kita. Ha, dia yang pasif yang muamalat dalam bab-bab insurans tu di situ. Hmm. Dan saya sebut insurans tu yang insuranslah lah kalau kita tak berkaitan nak jaga dalam masyarakat kita yang selalu banyak jadi jalan jatuh ke masjid adalah khairat kematian. Kematian dia bukan khairat tapi mungkarat kematian. Ha. Hmm. Nama khairat tapi mungkarat siapa, Mati bila? Tak tahu lagi. Untuk buat macam mana? Ambil pakej ni macam ni, macam ni, macam ni. bayar aja RM50. Ini ni untuk jadi ahli. Setahun RM5. Ini kebaikan dia. Jamin tak? Lah? Jamin. Jamin tapi dengan bayar macam ni. Apa tu? Mungkarat kematian. Bukan khairat. Eh, atas muamalat serupa dengan insurans, apa? Judi. Dia lah isteri. Jadi antara yang memang khairat Semalam orang sebut lah kan Kalau memang khairat kematian betul Mati ya kutih Ataupun kutih siap-siap Bila ada kematian Bagi Jadi kutih Yang berlaku ni Bukan untuk kematian yang berlaku Ah ha, Tapi yang akan datang Pasal bila mati je Yang apa yang dah simpan Bagi Waktu kutih tu untuk yang akan datang ha, Dan bagi tu pasal apa Tabarrok Andainya dia bagi angka pun Semalam sebut dah masalah takaful kan Dia kata ah, ha, kena bayar Tabarok tapi sekurang-kurang RM50 Boleh apa itu? Pemberi itulah yang kena tabarok kena Semalam pun kita sebut tu Dah kata tabarok Tabarok lah Pasal tak pernah sabar lah Sedekah rm lah ni Elah Nasi lemak pun rm dua kupang Itu ada GST lah tu rm dua kupang Contoh-contoh-contoh <laughs> Ha, jadi orang kata tabarak pun RM50 alas RM1 bagi ha, tabarak sekurang-kurang RM50 misalnya nak dalam Ramadan ni satu keluarga RM500 tabarak tapi sekurang-kurang RM500 siapa? lagi seorang bagi seorang RM5 tapi nak buat jamuan hari-hari bubur lambuk pun tak lepas tu oh. sikit lah kan saya lah tu sikit tapi nak sebut letakkan syarat tu syarat tu sebagai munasabah dan sedar kan sikit kat kita berapa keperluan yang nak dipakai jadi kalau kita tu lah nak jadikan dia tabarak barang, tak, Jadi kau terpaksa tu apa? Kalau agak kata terpaksa, tak ada ikhlas, tak usah bayar lah. Itu ada Baik, selesai tu. Isbah baca, selesai. Dan memang fokus bak ni, kalau saya ngaji ni pun, gugur guru ada yang tak fokus, dia bak tak kaful lah. Nak sentuhnya pasal dengan yang tu yang, kalau kita kita besar ada syarah pun ha, masalah yang berlaku dalam masyarakat kita ialah sistem insurans tu. Ha, dan kalau tak kapul apa-apa pun nak semak situ. Kalau ni nak rujuk saya sebutlah pergi tengok majmuk pasal kitab tu yang agak besar. Ha ni saya tengok ha, baca kitab sampai lain-lain. Satu pasal istilah dia tu. Ha, saya pandai istilah takaful dalam bahasa Arab ni pasal dia masa zaman tu tak pakai lagi takafala takafala ni. Disebut tadmin, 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 tadmin lagi dia sebut kafalah takfil. Takfil tak Takfil tak Baik. Paslon fi domani ghairil mal. Pasal nak bicarakan doman ghairil mal pula. Ha, ni pun satu lagi. Yang muamalat yang memang batil ada dalam masyarakat kita. Ikat, jamin. Jamin tak? Lah. Ikat, jamin. Yang perkataan kita pakai ikat jamin lah. Ini kau masalah. Uh, ikat jamin. Apa benda ikat jamin ni? Orang yang sepatutnya yang kena perbicaraan. Eh, waktu ikat jamin. Kena bayar. Waktu dapat balik ke apa? Tak dapat lah. Memang tak dapat eh. ke? bila dia memang hadir apa-apa-apa dapat balik. Dia macam satu deposit. Aja. Eh? Macam tu Tak ada. Memang bayar tu. Dia keluar lepas tu. Lebuh itu eh. Betul tak? Eh? Betul ni eh? yang jangan tipu ni eh? Ke tak tahu. Tak tahu. Betul eh, ni no? tu. Maksudnya kalau kalau kata lah ada kes dia kena bicara. Kena hadir sekian sekian sekian. Sekarang dah lock up ni. Eh? Pasal kena tahan. Ha? Jadi nak bagi keluar macam mana? Eh? Kena ikat jamin. Ha. Itu adalah bayaran dia kan. Ha? Itu istilah ikat jamin kita yang kita nak tengok lah ni lah. Itu ikat jamin tu. Dia kafalah. ni lah yang kita nak jumpa eh. Nak tengok betul tak betul dengan cara. Waktu tu, dia akan keluar lokap, akan ada hari perbicaraan tadi Katalah kena bayar RM10,000. Ikat jaminnya. Waktu tu, bila dia hadir esok, memang dia hadir untuk perbicaraan apa. Orang tu, duit RM10,000 dapat boleh tak? Tak ada? Memang tak dapat boleh? Dapat? Oh, syarat ni sebab tak hadir ke apa kan? Rebuh hadir tu lah. Ha. Itu muamalat yang sedang berlaku lah. Ha. kalau tak dapat memang kita kata zalim nak mampu lah. kalau dia bagi balik memang sepatutnya kena bagi balik dan uh, kalau asal kitab kita je dah ha, jadi memang sepatutnya kalau kalau ikut dari si kaedah memang lebuh duit tu ke ke memang kena cari pesalah untuk dibicarakan Ha Ha tu yang tak dilanjut bicara tu tak lanjut bicara maksudnya dia orang punya tujuan ikat jamin seolah-olah memang nak mewar-warkan ikat jamin lepas tu kalau boleh hang tak datang tak apa siapa duit dapat kat aku ha. dan duit pula tu Kadang-kadang jumlah bukan sikit-sikit istilah kalau saya saya gunakan bahasa tak pernah sabah pula tu kadang-kadang apa yang diikat jamin tu dalam keadaan syarak asal kita tak dibenarkan ikat jamin tapi dia boleh menjamin pada muamalat dunia ni mereka benarkan juga untuk ikat jamin dalam kes-kes yang dalam ikat syarat, syarat tak boleh ikat jamin ada apa dalam syarat yang boleh ikat jamin tak boleh jamin tak baca lagi saja nak sebut apa yang ada dan nak ambil fokus apa yang dok berlaku apa yang tak sah tak mana apa yang kita nak tengok ha. jadi muamalat kita memang kalau kafalah yang kita nak jumpa ni memang masyur ni panggil kafalah doman biasanya istilah dalam bahasa kata kalau jamin dalam bab yang bukan berkaitan harta, istilah selalu dipakai adalah kafalah. Dipanggil kafalatul badan. Kalau doman, domanul bal. Kalau dalam bab masalah jamin, ikat jamin yang bukan dalam bentuk harta benda, jamin di situ, jamin hadirkan orang yang perlu dibicara, dipanggil kafalatul badan. Bukan kafal mengajar petang tu. Dia dah tersambil bahasa tu dia ingat juga Sorry sorry kalau itu gangguan Untuk faham Baik Jadi paslon ni Saya saja langgar itu ya Pasal dia pengang medik dia habiskan tau Boleh kot insya Allah Paslon ni Fidoma ni wairil mal Minal abdan Baik Apa dia minal, Wairil mal tu Minal abdan Daripada Tubuh badan Maksudnya Apa minal abdan ni Dia ialah Diri seseorang Dia ialah Zatu syakhas Maksud abdan ni zatus syakos. Diri seseorang. Jadi, jamin hadirkan diri seseorang. Ha, itulah dipanggil kafalah. Wajuh sama dipanggil juga kafal atal wajihi. Disebut kafalah wajihi. Sebut wajihi tu atas jalan majaz mursal. Itulah kil guz wa iradigul. <tik> <tik> tak jelak guna bahasa. Bunyi gagah Ha, Di iradatil juz wa iradatil kul. Sebut wajihi maksudnya, badan ni memang istilah arab banyak wajhi dengan mana zati kan yeah. zati kita pun guna bahasa Melayu lama tak nampak muka pasal pakai purdah selalu eh Ah ha, maksudnya tak nampak zat dia ha, saja sambil balaghah tu usik-usik jongki balik ah, lama yang terbendam dalam kubur tu yusamma kafalatul wajhi aidan wa kafalatal badan dinamakan juga kafalatal badan kama qala hmm. baik macam ni musannif digunakan kafalah badan kata wal kafalatu bil badani jaizatun bila ha ni iza kana alal maqbul bi haqqun li adamiyin matan itu je ha gelang. jadi kafalah badan maksudnya bab jamin hadirkan diri batang tubuh seseorang yang perlu dibicara Uh, dia adalah hukum harus. Maksudnya seseorang yang sabit kes. Faham ni kes apa? Apa-apa faham ni kes jenayah, kes uh, muamalat, kes munakahat yang dia kena bicara. Uh, sepatutnya uh, apa nak sebut dia ada kes apa yang menyebabkan kemalangan apa istilahnya kena tahan pasal nak didakwa uh, dan kena bicara uh, bahasanya kena tahan kena habas sebab apa? Mungkin pembunuhan, mungkin kecurian. Jadi, nanti dia kena bicara ni. Uh, bolehkah dia dilepaskan sebelum tempoh perbicaraan? Uh, itu yang nak sebut tu. Dia kata, kapalah bil badan, jadi jamin hadirkan. Bahasa kita nak pakai, guna pilihlah bahasa Melayu tu, ikat jamin. Uh, kita pun dah pakai bahasa tu kan. Ikat jamin adalah harus apabila adalah ala makful bi atau orang yang dijamin orang yang nak diikat jamin dengannya itu abi eh, badani itu dia ialah hakun di adami tu yang nobet bi dia mesti hak anak adam hak ada dua je kan dia ada hakun adami dengan hakul hakullah nak tengok hak-hak anak adam dengan hakullah ni nak tengok tak mana sebab kita ibadah ke depan nanti memang kitab fiqh kita ni dia akan sebut Hukukillah kilah hukukul adam macam mana nak beza hukum dengan hukum kiladam jenayat tinggal semayang, bunuh betul tu apa tu hukum kilah mencuri bab harta, bab harta hukum kiladam ni bab potong tangan, hukum kilah. macam mana boleh, tak lain-lain pula ha. memang lain-lain lah untuk masa bila akan ada nama hukum kilah, hukum adami. Asal curi, tak kena tangkap, dia masih hakul adami. Orang yang dicuri kata tak apalah, halalkan dia. Tak masuk bicara lagi, tak sabit kesalahan, nama mahkamah tak boleh tu hukum apa-apa pun. Halalkan dia, halal tak? Kena potong tangan tak? Ada tak buat hukum kilah di situ? Pasal apa? Pasal adami dah maaf? Memang asal hak dia. Tapi bila dah curi, ada tak maaf, lepas tu sabit tangkap bicara salah. Kena potong tangan. Kesian tak kat dia? Kesian tak? Kadang-kadang kesian kan? Ish, kena potong tangan muda lagi pula tu. Budak perempuan pula, comel lah tu. Huh, contoh, contoh kan? Ha. Kesian tak? Kesian? Boleh tak? Alah, suruh cuci tandas padahal. Lah. Boleh? Siapa? Dia hukuk kilah. Ha, yang tu yang ada isyarat Allah, lau sariqat Fatimah tu bintu Muhammadin la qata tu ya dah. Masa bila dia sariqat? Sariqat yang izah sabut subut sariqah dan telah dijatuhkan hukum potong tangan la qata tu ya dah. Siapa tu? Fatimah tu bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Itu penegasan hukum. Masa apa? Bila hukum kilah macam mana? Tak ada kurang tak ada kafalah dan tak ada maaf ha, yang ni yang isu asal nak faham kepada anak Adam kan jadi asal nak syarah macam tu ya anak anak anak, anak Adam dan Hukukilah macam ni nak kenal tak kenal kalau panjang umur jumpa ni sekali lalu sebut mana Hukukilah kilah hukum Adam jadi nak tengok Hukukilah tu mana yang mana tilka hududullah ha, hududullah hududullah macam kisos ada semalam kita sentuh waktu nisbah bunuh pindah ke diat. Itu hukum Adam. Kisos dan hukum. pindah ke Diyad, hukukun Adamiyun. Dia lah hukum Adami. Bukan hukum Kila. Ha, balas anggota uh, cucur dan anggota. Buta mata dia, Butakan sebelah balik dengan syarat-syaratnya. Itu juga adalah hukum Adami. Ha, dan dia boleh membawa pada mal. Maaf, ini diat. Itu ialah hukum Adami. Ha, ada pun uh, tuduh zina Sambil kesalahan boleh qazaf hadul qazaf 80 hukukillah minum arak sabit hutan 40 boleh lebih dia takzir 80 hukukillah mencuri potong tangan hukukillah rejam uh, sebat buang daerah itu adalah hukukillah yang tu bila hukukillah kalau sabitkan Quran dia kata apa wal yashhad azabahuma taifatu minan mu'minin apa wala takhuzkum bihima raqfatun jangan kamu rasa belah ihsan pada kes-kes bab hukum kilah tak boleh tak boleh belah ihsan tu musad murad ulama tafsir kata murad Allah taala dalam tu kata ulama tafsir maksudnya jangan beri kemaafan dan atas kita bicara bab kafalah tak boleh dikafalahkan maksudnya tak boleh diikat jaminkan Pasal dah salah, tak boleh ikat jamin. Dalam bab hukukil, lah. Tapi boleh dalam hukukul adami. kenapa hukukil adami boleh kafalah badan? Macam Katalah dia berhutang. Sabit ke salam berhutang. Hari ini kena bicara. Lagi katalah yang untuk mensabitkan hutang. Untuk dia kafalah. Ha, kafalah badan. Katalah kena deposit RM100. Buah pinggang bahasa dia mahu duduk pakai tu. No. Ha, tanaman ikat jamin RM100 untuk hadirkan. Ataupun buah RM5,000 untuk Uh, hadir perbicaraan. Bila hadir, bayar RM5,000. Katalah tak hadir. Selalunya, hak RM5,000 kerajaan ambil tu, satu hak lah. Kan? Allah SWT. Asal sebut ialah, kenapa pula di sini boleh ikat jamin? Pasal dia rukuk ha, ada mi. Boleh tak nanti orang tu dah hmm, bayar nak jumpa? Hmm, biar je lah. Boleh tak dia buat itu? Orang yang buku, yang bagi hutang ni, asal ni nak bicara orang tu berhutang nanti kena sampai bayar ada kuasa mahkamah nak isi hamu polis ke apa eh. Dia dia tak hadir. Boleh lah nanti anak Adam yang hak dia tu untuk dia bicara tu, dah kawan tu tak hadir, dia kata apa? Macam ni lah, kita cancel je lah apa ni. Tak payah dakwa-dakwa pula ni. Sial lah tengok dia, dia nak datang dah. Mudah-mudahan dia taubat lah. Bolehlah, boleh lah buat itu? Boleh lah buat itu? Tak tahu. Kena hak anak Adam, boleh lah dia buat? Ha, satu boleh. kafalah Hukum kilah macam ni. Engkau bukan Tuhan untuk engkau memasukkan hukum. Tapi hukum kilah boleh ada impak kat dia. Asal hutang kita impak dia, boleh. Boleh ibrok kat dia. Satu adami boleh kafalah badan. Macam mana pun kalau dituntut juga, aku tak kira aku nak hak aku, nak cari eh. Siapa kena cari? Siapa jamin eh? Dan kau jamin. Ha, kalau penjamin tu tak dapat macam mana? Dia kena tahan. Penjamin tu. siapa? apa? Penjamin tu yang kena tahan. Tapi bukan jatuh hukum kat dia. Pasal apa? Pasal dia jamin kepala untuk hadirkan pembicaraan. Ha, baik bila yang tu juga kalau ikut atas lanjutan faham tu, bila ada bicaraan, oh yang tuan badan nak kena hadir, engkau ni sekarang katalah pembicaraan ni nak juga. Pasal nak sabitkan jatuhkan hukum, dah dia jamin hadir Dah dia ni seolah-olah sebagai penjamin hadir kematan tubuhnya aku buah aku adami katalah sabit iaitu hutang nak kau jamin hadir sekarang engkau lah bayar hutang dia pasal kau yang jamin kematan tubuh dia nak pergi hadir jadi seolah-olah dia macam kafalatul macam doman mal tapi dia tak doman mal asalnya kafalatul badan dan kau pandai-pandai kafalah badan dia jadi mal dia yang sepatutnya dia kena bayar dia hukum-hukum adami ni siapa macam mana nak buat engkau lah bayar jadi kau kena doman mal dia. Ha, satu ada mu'amalah, kepala, badan dalam bab hukum, hukum ada Tengok hmm. dia bagi contoh tu. Ka hmm. Seperti kisos. Ha, tang kisos. Ada Wa Wahaddi qazaf. Hadi qazaf ni tang Uh, yang hukum adami tak nak ambil tindakan kozaf tu nah, Pasal kita kalau ada orang tuduh kita benda tak elok tu pun Kalau kita buat dia je tak ambil tindakan mahkamah Orang yang menuduh kena hukum tak? Tak kena Kalau macam Anwar Ibrahim tu lah buat misal kan Tapi dia Dituduh kan Sepatutnya dia yang ambil kes Qazaf uh, tuduh uh, kena ambil kes Hadul Qazaf ke Sepol boleh faham ni Sepol ambil kes tuduh ke dia ha, tu dah kelakar tu halah tu tak faham dengan dengan lain ha. ha, sepatutnya Anwar Ibrahim yang ambil kes Hadul Qazaf tuduh dia melewat ha, kalau gitu senang lah kalau disebabkan lelaki akan tuduh lewat itu jadi orang yang dituduh melewat itu Ha dia yang ditangkap dan dibicara. Yang ni tak ada apa-apa. Kalau ikut bila dia dia lah kena hukum. Pasal liwat. Eh. Kalau gitu nanti ada orang perempuan senang je lah. Saya kena regol, kena regol, kena regol. Contoh lah kan. Macam ni? Dia tunjuk muka. ni regol saya, ni regol saya. Najib seorang. Contoh. Najib mana tak kira Tak tahu Eh? Nama tu umum kan. Buah nama lain lah. Nama siapa? Mahathir. Mahathir seorang. Mahathir mana banyak kan. Ramai Mahathir eh. Saja contoh-contoh kan. Nama-nama orang ni tu sebut pira kan. Eh? Tak ada masalah. Piraun seorang. Abu Lahab seorang. Ha, Abu Jahal seorang. Contoh tu. Jadi dia sebut nama tu macam ni. Yang ha, Sepatutnya siapa ha, sa, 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 tu siapa kozah? Orang ni yang kozah ni. Ha. Satu mesti ada bayi nak. Sepatutnya kalau kata nisbah macam mana. Ni? Asal saya nak sebut tang Kozah tu Jadi kozah ni Apabila orang yang dikozah itu Dia tak ambil tindakan Tak ada apa-apa eh? Satu kalau buat misal Ada orang kata macam ni Oi anak haram Faham tak? Bahasa anak haram Apa maksud anak haram ni? Masuknya Mak bapak dia Zina Qazah tu Qazah tu kalau ikut mak bapak ni dengar tu, ini tuduh kami zina ni padahal ini clearnya tengok dia beranak buat anak anak tahun berapa, kami menikah tahun berapa. Ni tuduh anak haram anak haram, anak haram, anak haram. Anak haram bukan tuduh orang tu zina, tuduh mak bapak dia zina. Boleh faham kan? Saya buat apa? Kalau mak bapak tu tak ambil tindakan ni. Tak ada. Ha. Tantu hak anak Adam Adapun bila dah sabit kes, jatuhkan hukum sebat. Macam mana? Uh, harta hukum kilak. Uh, macam masalah potong tangan sama. Harta tu pandang pada, uh, dia bagi contoh pun dekat tu je. Kalau pandang dari si sudut harta orang ambil, kan sebelum apa-apa kes bicara apa, kalau kita kata biarlah, sudah tu. Maaflah. Memang tak kena potong tangan. Apa lah, dia dah tuan maaf kan. Tapi bila suruh cari, tangkap sedikit sedikit dia dapat mencuri, macam mana? Potong tangan. Tapi itu hukum kesian pula dia ni. Macam mana? Tak boleh lah. Ha? Itu dah hukum kilah. Itu dah hukum kilah. Jadi bila jadi hukum kilah ni? Apabila dah subut hukum. Dah ada dakwa, dah ada sahabat hukum, dah mahkamah, dah sahabat hukum, tu dah tarik balik. dah tarik balik. Sama juga masalah Koti Ontori. Koti Ontori, ha, kalau dia dah taubat, sebelum kena tangkap. Macam mana? Dia termasuk dalam hukum kil adami. Maksudnya dia maaf. Tak ada apa. Tapi lepas kena tangkap, memang dia kuatir orang tarik. Macam mana? Ha, Ayusallabu autuqatwa aidihim wa arjuluhum min khilaf. Ha, itu kuatir orang tarik. Jamun. Ha, sikit nak sebut tentang tang mana hukum kil adam. Hukum adam. Baik wa kharaja 'abi haqqil adamain haqqullah taala jadi bila haqqullah pala tasihul kafalah bi badanin maka tak sah kafalah bi badan man alaihi haqqullah taala ah tak sah kafalah tu man akan man mahpon daripada kafalah enggak tak sah kafalah tak sah menyanggup tak tak sah kafil kan man maka kafil man akan man orang yang alahi hakullah taala ke hadis seperti had sedekah yang mana yang hakullah had sedekah had sedekah wa haddi khamrin wa haddi zina atau ha, imah baik wa yabra'ul kafil selesai tu dan selesailah oleh kafil terlepaslah oleh kafil oleh penjamin Ambi taslimil maqbuli dengan menyerahkan maqbul bi badanhi fi makanil taslim pada tempat penyerahan pada hari perbicaraan khususnya bila ha'il dengan tiada penghalang yamna'ul maqbulah anhu. wa amma ha'il yang menegah maqbulalahu orang yang dijaminkan disanggungkanlah bagi maqbulah ni orang yang dijamin tadi orang yang diikat jamin tadi Makfula al-makfula al-makfula yamnaul makfula lahu anhu uh, an makani taslim. Amma ma'a wujudil ha'il fala yabra'ul kafilu. Adapun berserta dengan ada penghalang untuk hadirkan dia fala yabra'ul kafilu maka tak terlepas oleh orang yang menjamin. Jadi penjamin tanggungjawab untuk mencari tu. Yang kalau kata terpaksa cari kena kedua belanja siapa tanggung? Ha, siapa yang penjamin? Ha, tu yang bila tak ada apa-apa esok apa, -apa so, kekek-kekek macam ni. Dah siapa penjamin? Ha, apa-apa tanggungjawab daripada penjamin dia kena. Ha. Tu yang kena pun kena apa? Dia bukan kena duit tu semata macam eh, tapi dia kena ambil tanggungjawab untuk bertanggungjawab dia atas penjamin yang apa yang bakal didakwa kat tadi dalam bab hakul adami dan penjamin itulah nanti seolah-olah dia hukum domin dalam masalah mal. Kalau masalah mal. Dan memang hakul Adam ni semua buat mal. Tak ada buat-buat potan, sebat, potong tangan, mana ada. Yang semua ialah buat hakul Allah. Hmm. Jadi hakul Adam ni semua buat-buat kereta. Hmm. Macam mana? Ya. Ya. Ha, anak Adam, ya. Tak ada kereta eh. Ya, dari dari segi tak ada kereta, tak ada kereta. Cuma yang tu dia masuk anak Adam dari sudut dia boleh menggugurkan qazah. Tentu ya. Eh. Dah hak anak Adam. Maksudnya ada orang, orang kata dia macam-macam kan. -macam, eh kata tuduh kes tu lah kata macam-macam tu mesti kes tu lah motor dia tak ambil kes lah dari sisi sudut tu dia boleh lah ataupun orang tu tak hadir tak sabit lagi hukum eh tak sabit lagi hukum tak hadir lagi boleh lah kata hmm, biarlah dia lari tu mudah-mudahan dia taubat lah boleh lah itu ha, pasal boleh tu yang jadi hakul anak adam yang hadul qazah tu termasuk dalam bab hakul adami walaupun berkaitan bukan berkaitan bab kata yang disebut bak kereta tu golibnya bak kereta dan kalau tak bak kereta dari si golib nisbah kata siapa menjamin tu akan menanggung dia dalam bak kereta kalau bak macam hadul qazah tu macam mana ada dari sudut uh, boleh uh, orang yang di dituduh tu yang nak ambil tindakan supaya kena hadul qazah tu dia boleh menggugurkan hadul qazah pasal tak sabit lagi hukum qazah tu boleh yang tu nak tengok kenapa boleh. Tak boleh hadukul adami tu. Eh. Nak tengok situ pun nilai hakul, hakul Allah, hakul adami. Ha, dia punya benda besar dia dalam itulah Dari segi kebolehan gugur tak gugur. Juga. Ya. Aku anak Adam tak boleh rujuk. Ya. Betul? Masalah sama lah. Oh. Uh, yang tu pun ada pelajaran ke depan kan. Ke depan yang sebenarnya pasal bab ni kita tak jumpa lagi dalam kitab ni. Pasal memang dalam, dalam kitab ni ke depan dia akan antara pasal yang dia akan bicara ada dua hukuk tu lah. al-hukuk. Ada dua kan. Ada hukuk kilah dan hukuk al-adami. Dan kawaid dalam hukuk kilah dan hukuk al-adami ni. Hukuk kilah kalau bab ikrar. Kalau bab ikrar dia boleh rujung. Kalau Hakul hukukul adami, kalau diikrar, dia tak boleh rujuk. Itu kan? Masalah selesai. kan? Ha. Yang tu masalah rujuk, masalah tak boleh rujuk. Macam mana pun, bila dia sabit, katalah, saya kata, saya dia hutang kat dia RM500. Sabit tu, RM500 tu. Tambah pula saya nak mati, dia kata, ah, bayarlah hutang aku ada kat dia RM5,000. Masih hidup dulu aku tak bayar. Memang salunyuan tu nak sungguh tu. Macam mana perkataan tu? Dia pakai. Pasal diikrar. Tak ada ikrar pun kita sebut semalam. Ikrar ni adalah... Mengaku... Hak... Uh, orang lain yang kita wajib bayar ke dia. Itulah ikrar kan. Dakwa ni... Uh, kita mendakwa hak orang lain... Harta orang lain... Dia kena bayar ke kita. Ikrar ni... Hak kita kena bayar ke... Ke orang. Jadi bila ikrar dengan hakul adami... Uh, sabit hukum tu. Uh, cuma buat ikrar... Bila buat hakul adami dia pasal kita bicara ni masalah kafalah kafalah ni orang yang kita nak sabitkan hukum dia kena bicara mahkamah dan benda tu tak sabit lagi cuma baru nak bicara mahkamah nak sabitkan dia satu boleh kafalah satu boleh maaf kenapa pasal dia tak sabit lagi cuma dia dalam dakwa dalam proses dakwa ha, yang bab-bab hukukul adami yang sebut kata taklih rojok tu ha, pasal apa? pasal dia sendiri yang ikrar bukan gaduh nak kafil-kafil lah pasal apa? dia sendiri yang mengaku orangnya dia kena dia ada hutang RM5,000 kat orang tu jadi kan gaduh masuk ke lah bayar je lah boleh? boleh faham? tak mana yang menyebabkan kafalah tu berbeza dari sudut uh, benda tu tak sabit lagi kalau tak hadir Uh, maka orang yang tuan badan tu yang yang mendakwa tu yang pendakwa mudai ni dia kata maaf lah pasal baru nak dakwa tak subut ni ada pun bak ikrar bila dia ikrar subut tak hukum kalau kata hutang lima ribu tu subut tak lima ribu tu ha tu rujuk lah tak ada rujuk pasal apa tak ada rujuk pasal dia yang gedik-gedik ikrar kalau dalam bab dakwah mudai yang gedik-gedik dakwa sabit tak sabit tak sabit lagi tapi dia kena hadir pasal masalah trauma perbicaraan saksi dan sebagainya jadi bila tak hadir ada penjamin uh, ha, yang boleh ada jamin pasal dia hukum anak Adam jadi bila tak hadir boleh tak mudai ni tutup file Ah ha, boleh boleh pasal apa pasal tak sebut lagi baru kes dakwa Baru nak bagi hadir badan untuk didakwakan dengan kafalah tu. Eh. Ha. Memang buat tu, memang kena faham semua buat tu. Dia, dia, dia blur tu lah. Tapi maksudnya advance sikit lah pasal dia ke depan kan. Bak ikror. Sebab so kita bak ikror tak jumpa lagi kan. Ya. Hmm. Ya. Yeah. Yeah. Ha. Tak. Dia bukan macam tu. Ha. Memang hukum kilah dia ha. Ha. proses pendawaan yang nak bawa pada hukum kilah tu. Ha. Ha. Ustaz. Macam ni nak cakap kan? Eh. <laughs> ha. Ha. Pasal bila Memang benda yang memang kalau dah memang dia hukum kilah ha, tu memang tak boleh kafalah. Kalau buat misalnya nak bagi contoh pasal nak bagi contoh dalam kes pendakwaan kalau katalah pendakwaan tu dalam bab hmm, mencuri ya. Uh, jadi bila tak sabit mencuri apa-apa lagi kan uh, pasal tak sabit potong tangan apa lagi uh, baru kes dakwa ha, uh, kalau hadus sariqah pasal hadus sariqah pun tak ada apa-apa lagi baru nak bicara kan ha, uh, tentu pandang pada sudut harta yang boleh hakku adami ni dia boleh maaf ha, uh, itu adalah hakku adami ada uh, pun katalah macam ni dah sabit hukum ok sabit hukum kan lah ni salah lah motor hari nak potong tangan tu lambat lagi tiga hari boleh ikat jamin uh, ha, tu tak boleh Ah, uh, ha, pasal apa? Ha, tu dah aku kilah ha, tu. Ha, jadi pasal dia pasal benda yang boleh menjadi dua tu pasal tiba nak sabitkan curi adalah hukum adami. Nak sabit ha, dah sabit curi nak potong tangan adalah hukum kilah. Pada sariqah, sariqah yang ada bab tu. Hmm, bab lain ada qazah tu. Ha, nah, ada kata zina. Zina tak? Maksudnya kalau ada kes-kes tangkap tangkap, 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 tangkap. Hmm, mana tak boleh ikat jamin tu. Nah, ha, pasal dia, dia tak sabit yang lah, hukum kilah. Hmm. tak boleh ikat jamin tu. Pasal dobit dia hukum kilah. Bunuh, tak. Bunuh memang hukum anak Adam. Ya. Pasal kisah dah sabit pun boleh maaf dengan dia. Dia tawaris waris. Dia pasal dia boleh bawa pada amwal tu. Dia memang hukum Adam. Terus. Direct. Dia tak ada istilah hukum kilah. Hukum kilah ni yang mandatory Yang tak ada maafnya. Yang tak ada siapa boleh maaf. Nanti yang mencuri dah sabit potong memang tak boleh maaf. Bagi cuci tandas ke apa tak boleh. Kalau kisah dah jatuh, kisah pun boleh maaf bagi dia. Kalau kozah dah sabit, ko kozah 80 kotak, memang 80 kotak. Ha, yang tu dia nak sebut mandatori lah. Kalau hukum yang mandatori, tak ada siapa boleh bagi ke ha, tu hukum lah. Hukum lah. Hmm. Hmm. Okay. Hmm. Kisah awak kisah awak Bapa Okey Tapi anak Maksudnya ada anak dengan sebab perbuatan bapak dia Bapa tu Itu masalah sama ni Kalau cerita mahkamah sibil ni pening ya kan. Memang benih daripada sana lah. Hmm. Jadi nak tanya tu nasib si cucu tu. Nah, soalan tu tanya Tanya, tanya nasib cucu tu. Nasib tu dia baru nak hidup. Petugas. Mana nak tahu nasib dia macam mana. Asal lawak itu. Oh, kalau tanya tu tu nak fokus tu nak tanya tu, tu nasib tu tahu mana kan? Kalau dia kaedah fik kita, kalau kaedah syar'i kita, kalau tak masuk fik pun kaedah syar'i kita uh, tak tak sabit hukum dengan pembuktian DNA. Uh. Jadi maksudnya kalau ada kes-kes yang buat pertuduhan begitu, jika tak sabit Uh, dengan bab syarak dengan saksi ikrar begitulah okay. itulah yang ada pun untuk mensabitkan anggur tak ada saksi saksi pun saksi hidup dia tak leh jadi kalau ada bahan istilah korina yang boleh menyebabkan berlaku tohmah dan pendawaan eh? dan tapi si orang yang didakwa tak ikrar tak sabit hukum ha, uh, dia tak sabit hukum apa memang ku syarak ah tu dari si hukum tu kalau sibir pakai tak pakai tu saya saya kita nak sebut saya nak sebut ni atau hukum syarak ni. Hmm sekalipun dengan pembuktian DNA ternyata itu adalah memang bapak dia itulah pembuatnya, paelnya. Ha nah, jadi tak pula nanti kes itu dipanggil semula dan dijatuhkan hukum, hukum dengan sebab pembuktian uh, pembuktian DNA. Ah. Hmm. Sebab so, memang keadilan syarak ni tu. Macam mana kes kalau kita Ustaz pasal, pasal tanya apa nasib kan Dia macam mana kes li'an Mungkin bila li'an Suami mendakwa isteri Atau buat perbuatan yang tak elok tu Waktu tu, si isteri pun boleh melian balik suami Okey bila dua-dua melian kan istilahnya buang kes dua-dua si isteri tak kena rejam si suami pun tak kena kozaf kan tak kena handul kozaf untuk apa nasib pada anak itu? Ha, soalan dari sana situ lah kan. Katalah telah dibuktikan dengan DNA. Bahawasanya memang yang ni adalah anak lelaki. Anak suami ni. Maksudnya ternyata tuduhan zina itu tipu lah. Sekalipun itu tak dikenakan kozah kepada suami. Ataupun sabit dapat anak, tengok DNA. Ha, itu adalah cuma kata katalah pasal kes Lian walaupun berlaku, tak dipersoal siapa yang buat dengan isteri kalau disoal, isteri dituduh pula isteri ni buat dengan orang ni yang tu kena kozaf di atas orang tu tak kena kozaf dengan intibak isteri, pasal dengan isteri kozaf, dia boleh lepas dengan Lian tapi kalau tuduh isteri ni buat dengan siapa yang tu dia tak boleh lepas dengan Lian tu dia kena kozaf pasal tuduh siapa Ha. ha, jadi asal nak sebut ialah kalau dia tuduh isteri dia bernama buat dengan isteri dia dia, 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 dia dia, tak, dia tak sebut jadi dia boleh terlepas dengan dia dan kalau katalah bila cek dengan DNA cek-cek DNA yang ada tengok tahu lelaki itu siapa isteri tu tak direjam sekalipun dapat pemutihan DNA ha, kek dah tu kalau kita belajar sejarah, belajar kitab fiqh pun memang waktu tu pasal zaman Rasulullah kan berlaku kes tu kan. Ha. ha. tuduh pun kes li'an yang bila kali ikut berlahir anak daripada isteri yang lelaki li'an ni, di memang istilahnya sabit kesalahan. Ha. anak tu Rasulullah kata kalau anak tu lahir rambut kerintin kulit hitam. begini ha. gini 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 yang memang maksudnya salah. Tapi apa tindakan selepas tu? Tak ada apa-apa. Isteri tak direjam selepas tu walaupun terbukti jadi maksudnya nak mengajar satu kawan fik dan memang kaedah li'an macam tu maksudnya sekalipun terbukti anak tu daripada perbuatan siapa tak disabitkan hukum dikenakan hukum rujam pada isteri ternyata dia bersalah dengan faktor itu kalau kat Rasulullah tak masalah mujizat zaman dengan DNA tak dipanggil balik dan tak didakwa dengan menggunakan fakta itu melainkan kalau tanya Tengok ni tengok. Ini ni tengok ni. Kau yang memang kau jahat. Kata, memang akulah. Untuk nak kata apa? Apa kes dia tu? Kes ikrar. Memang aku buat. Kau nak kata apa sekarang? Aku dah bebas lah. Ha, bila ada dua orang dengar sabit kesalahan. Didakwa di atas. Ikrar. Memang aku buat. Jadi, dakwa tu di atas kes. Ikrar. Bukan dakwa di atas kes. DNA ataupun anak tu bak tu nak jadi hakim kena belajar elok-elok tu oh hukum Islam triti satu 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 yang tu kot eh, memang tadi nasib situ situ lah kan maksudnya yang tu ataki pendawaan apa-apa buat benda tu yang tu satu hal pula tu sebab so, dia memang kena saksi bila tak ada saksi kalau ikut benda macam ni bila ada aib keedahnya di silent kan eh dia nak suruh, bukan nak suruh silent buat benda mungkar tapi bila dah tak sabit saksi kan. Eh? Ha, pula tu prosedur nak menjatuhkan hukum bukan sedang. Kalau sesuatu setiap orang dia akan memahami risiko itulah. Ha, macam nak sebut. Itu kot. Hmm, tapi rasanya soalan apa dia tanya tu saya jawab. Ha. Lah. Satu kalau kes-kes macam kita sebut Anwar Ibrahim tu macam tu kan. Kalau dia putih dengan tilam ni dengan bulu apa-apa pun. -apa, apa -apa, dia ngaku lah. Ada. Jadi yang kena tu saya pun lah. <laughs> Ha, pasal dia ikrar. Ni aku ah. Dia kata dia kena paksa ke memang dia buat? Memang kata dia memang dia kena buat. Ha, waktu dia kena paksa. Dia kata dia kena paksa ke memang aku memang suka-suka. Ingat pas ingat sedang ke nak paksa orang buat benda tu dalam jantan. Contoh-contoh lah saya sebut misal. Untuk yang nak kena hukum siapa? Dia kena. Ke kisah Rom, Romidiyah dengan siapa seorang itu? Maiz kan maizkan dengan orang Kisah ikrar daripada Rasulullah Kata di zina tu Rasulullah tak pernah tanya Kamu zina dengan siapa waktu tu aa, Apa nak sebut Ialah Walaupun zina takkan berlaku Dengan dengan seorang Mereka berdua Rasulullah tak pernah tanya Siapa Pasangan dia Jadi kalau siapa ikrar ha, Faham Ikrar ni untuk siapa mengaku Kena hukum atas siapa ikrar Saya ada hutang RM5,000 Cukup lah saya bayar lah ha, uh, tak payah tanyalah mana kau ambil RM5,000 tu yang kau boleh bagi hutang kat aku ha, oh, katalah saya ada hutang kat dia RM5,000 katakan kan jangan keedah dia ambil RM5,000 saya bayarlah kat dia bukan keedah dia macam mana kau boleh bagi hutang RM5,000 kat dia dia faham tak cakap apa ha, ah, itulah kes ikrar ikrar ni siapa mengaku ambil kat dia bayar lah tak ditanya Ha, tu, yang tu ada kes tak ditanya Tak ditanya Macam mana orang tu boleh bagi 5 juta kat dia <laughs> Macam mana tu juga, Dia mengaku dia zina Mana boleh zina seorang-seorang Bila dia mengaku Kalau kata kes dia rejam Kena rejam dengan dia Mana seorang lagi tu Jawab Tak ditanya dengan siapa dia buat Kalau tanya Dia jawab Apa jadi kat dia Hukum dia kozaf Siapa dia satu orang ikrar ni selalunya di atas dia nak taubat di atas kesalahan dia. Itu orang ikrar. Ha. Zaman kita ni orang ikrar pasal nak tuju orang lain yang nak bagi kenal Nuri terbalik zaman ni. Dia hidup zaman tak beribad ni, Yang ada enakmen kawalan syarak. Kau nak kata macam tu kau ikrar satu. Kau nak tuduh nak kata kau uh, buat dengan siapa. Ha, hak tu istilahnya kau dah. tu kau tahu. Kalau katalah panggil siapa yang dituduh tu tak dapat dibuktikan dengan alibai apa dan sebagainya. Macam mana? 80 orang datang kau dia datang kau ikrar tu satu hukum ikrar untuk kau. Dia tak apa kau mengaku dan satu hukum atas qazaf siapa yang kau tuju tunduk sedangkan dia adalah orang yang muhsan. Hmm, qazaf atau muhsan. Ha, kalau dia baik, sabit tak tak sabit kesalahan, dia muhsan. Orang ada pelihara maruah Tuduh dia, nampak belum kau tak nak takut Pasal kau tak yin, kau buat dengan siapa. Sedangkan tak ada bayinah. Bila tanya kat dia pula, ikrar. Dia tak ada ikrar. Dan tak ada elebay eh, untuk cekik dia supaya dia mengaku. Bila ada elebay menyebabkan ini, dia tak boleh lari, memang betul dia buat. Dia kata, ya, ah, baru kena atas ikrar. Baru lepas dia. Tak kena kukul kau zaf. Dia tidur, dia, dia bambang buat bicara tu panjang sikit lah. Prosedur penghakiman tu. Nak tengok kitab, dia tengok kitab besar sikit. Rumah beli kena tu, tengok ad-dakwa wal bayinan. Uh, macam ni. Dengar saya sebut. Uh. Ngaji buat tu. Saya rasa saya sebut saya ngaji kita usah ngaji dengan roh tu dulu. Dia baca batul wahab lalu hak tu, baca mahali lalu bab tu. Jadi kita besar-besar kita lalu tu kita tengok oh kita besar uh, telitinya ai hukum. Satu, satu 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 satu. Baca kitab beleh-beleh ni tak apa nak faham. Ah baca tu pun nampak, uh, halus ni. Cukup, kot, rasa saya jawab lah soalan tu. Ah, ah, ah. Okay. okay. Yeah, Biasi status, ya, okey. juga. Ya, isi status tu Isilah anak tak cukup tarah okay. yeah. ha? Ya, isi hukum ah boleh Uh, tak di atas kalau yang tu bapak ha, dia tak boleh juga lah pasal hukum kan? anak hukum ha, ha. cucu Yelah, agar, agar, agar pun, macam, hmm. orang lain, pasal dia pasal yang dituduh tu bapak kan ha. dengan anak tu kalau perempuan tak boleh juga pasal macam mana pun yang tu adalah cucu Ustaz keluar pada anak dia ha. kalau kata dia orang lain Nanti ha, uh, katalah tak sabit pertuduhan apa. Nenok perempuan. Uh, dia memang ada Nabi Yaksin. Sebab boleh. Datang dia nak kahwin dengan. Walaupun hasil daripada dia. Uh, pasal tak ada ikatan apa-apa. Memang boleh lah. Tapi kalau dia ambil perempuan tu. Jadi anak tiri. Kalau yang ni bapa Yang tu yang tiba hubungan dia. Datuk. Tak boleh tu macam masalah Datuk. Walaupun Datuk daripada cucu yang luar taraf. Yang tak cukup taraf. Tapi tetap yang tu pangkat dia Datuk ayah. ha. Bukan ayah ha. Ayah memang tak dapat tarah tu kan Bukan luar luar daripada Prosedur lah ya. Itu kot Rasulullah bin Syarikah Allah. Bismillahirrahmanirrahim Allahumma nawwir qulubana min nuril hidayah kama nawwartal arda min syamsika wa dan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin Warzakul Namah Man Nabiyyin, wa Habibul Mursalin, wa Ilhamul Malaikatil Munkar bin Asalim Dasyliman, ala Jamil Ambiyah Iwal Mursalinul Hamilah.